Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi malam bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita. Operasi Bank Pembangunan Sarawak DBOS telah mengikuti garis panduan Bank Negara Malaysia dan amalan terbaik operasinya. Dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan hari ini, sebagai menjawab kenyataan Presiden Parti Sarawak Bersatu PSB, Datuk Seri Wong Sungkoh, sebagai institusi kewangan pembangunan DBOS telah diberi mandat untuk membiayai projek infrastruktur strategi negeri Sarawak. Kenyataan sama memberitahu DBOS juga menjalankan operasi seperti bank-bank lain serta menguruskan deposit daripada kerajaan negeri, badan berkanun, pihak berkuasa tempatan dan syarikat yang dikawal oleh kerajaan negeri. Menurut kenyataan DBOS, DBOS adalah institusi kewangan pembangunan dan diberi mandat untuk membiayai projek infrastruktur strategi negeri Sarawak. DBOS juga melakukan pengeluaran deposit pada bila-bila masa selaras dengan amalan perbankan biasa. Datuk Seri Wong dalam satu kenyataan pada Sabtu mempersoalkan mengenai jumlah dana dari simpanan negeri yang telah dipindahkan ke DBOS setelah pendubuhannya. Beralih ke perkembangan semasa COVID-19 dengan Sarawak merekodkan 4 kes positif baru hari ini dan menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 1,040 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam satu kenyataan media hari ini memaklumkan 3 daripada kes tersebut merupakan kes saringan kontak rapat, kes positif dan 1 kes lagi merupakan saringan individu bergejala. Selain itu, turut diisytiharkan kluster Bah Arnab di daerah Kuching ditamatkan dengan kesemua kes melibatkan kluster ini telah sembuh dan discharge dari hospital. Laporan seterusnya mengenai keunikan pembinaan Waterfront Marudi. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Penguang Manggil, ini kerana pembinaannya merupakan hasil maklum balas daripada penduduk terutamanya, penduduk Kampung Dagang dan Marudi. Jelasnya, reka bentuk tembingan sungai di situ adalah mengambil kira pandangan dan input daripada penduduk di daerah Marudi. Beliau berkata demikian dalam sesi dialog penglibatan awam di Marudi pada Sabtu. Projek penyambungan Waterfront Marudi Fasa 2 itu menelan kos sebanyak RM12 juta. Manakala di Serian Adun Kedup, Martin Ben melakukan tinjauan dan pemeriksaan ke atas projek Baik Pulih, gereja di St. Flora, Kraid Setubuh pada Sabtu. Menurutnya, dana sebanyak RM50,000 bagi projek Baik Pulih itu telah disalurkan kepada unit hal ehwal agama lain, Unifor, bagi pemasangan jubin dan pembinaan pagar gereja berkenaan. Dalam majlis berasingan, beliau juga telah mengadakan lawatan ke atas projek bina baru Gereja St. Andrew, Paun Rimoh bagi melihat perkembangan projek gereja berkenaan. Dimaklumkan peruntukan sebanyak RM100,000 dari Unifor telah disalurkan bagi projek tersebut. Di Dun Tasik Biru pula, seramai 86 pekebun lada menerima 8 beg baja yang merupakan bantuan subsidi daripada kerajaan negeri. Majlis penyerahan tersebut telah disempurnakan oleh Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jineb di Kampung Serasot, Bauk pada Sabtu. Baja lada dia ingin dengan ni naan penerima lebih kurang RM1,000 ya. Laga moy pek ya. Moy pek cukup mahal baja. Moy pek RM1,000 laga. Jadi itulah subsidi bantuan bagi perintah untuk ingat dan kumpul-kumpul dan masih dari toya rada. Tambah beliau, permohonan bina baru jalan pertanian di Kampung Serasot akan dilaksanakan kelak. Di Simbunjan pula, masyarakat setempat perlu terus kekal memberi penekanan kepada pelaksanaan CAPP iaitu cegah, amal, patuh dan pantau dalam usaha mengekang penularan COVID-19 dalam sesebuah komuniti. Adun Simunjan Aula Driz berkata semua penduduk juga perlu mempraktikan amalan kebiasaan baharu dengan mematuhi garis panduan seperti yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia.
Jelas beliau memang tidak dapat dinafikan bahawa tren peningkatan kes dan penambahan kluster baru-baru ini berpunca daripada ketidakpatuhan rakyat terhadap prosedur operasi standard SOP. Beliau berkata demikian semasa program Sepakat Komuniti Pembudayaan Norma Baharu putuskan rangkaian COVID-19 di Rumah Panjang Kampung Ensenge Iban, Simunjan pada Ahad. Sekian edisi malam bersama saya, Janet Bennett dan kru penerbitan. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak di Facebook, Instagram, Twitter, aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS!